Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال والحقيقة والحقيقة له تعالى حتى تطلبه تعالى به عز وجل لا بك له ولا بي لك حيث لا حيث وفي نسخة لا حد ولا أين بخلاف الشريعة. قال والحقيقة اللهم صل على سيدنا محمد. Sementara hakikat itu lahu ta'ala, hakikat ialah lahu ta'ala, bagi hakikat ialah bahagian Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakikat ialah bahagian Allah. Hatta tatlubahu, untuk engkau menuntut akannya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hatta tatlubahu ta'ala, untuk engkau menuntut akannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bihi azza wa jalla, syariat juga bihi azza wa jalla ialah dengan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan pertolongan Allah azza wa jalla. La bika, tidak dengan sebab kamu. Lahu, baginya, bagi Allah. Wala bihi laka, dan syariat juga bukan dengannya, dengan Allah. Laka, untuk engkau. Haithu la haithu, sekira-kira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La haithu, haithu maknanya ialah arah ataupun pihak.
wa fi nuskhatin dalam naskah yang lain, la hadda, tidak ada had. Tidak ada had maknanya tidak ada sakat. Wala aina, dan tidak ada di mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wal haqiqatu, dan hakikat itu, lahu ta'ala, ialah bahagian Allah. Kalau syariat, bahagian kita. Hakikat bahagian Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Syariat kita kena buat. Hakikat Allah lah yang buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hakikat ialah habuan Allah untuk engkau menuntut akan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Untuk engkau tuntut akan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuntut akan Allah maknanya mengenal, menuntut mengenal Allah. Menuntut mengenal Allah secara terpilih. Itu makna hatta tatlubahu. Jadi hakikat itu dia bahagian Allah. Oleh kerana dia bahagian Allah, tujuannya ialah supaya kita menuntut hakikat itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Menuntut hakikat itu. Jadi oleh kerana hakikat itu bahagian Allah, kita kena cari. Kita kena cari hakikat melalui Allah. Syariat kita boleh buat. Yang Tuhan suruh, yang Tuhan larang, kita boleh lakukan. Yang Tuhan suruh kita boleh buat, yang Tuhan larang kita boleh tinggal. Itu bahagian kita. Tapi hakikat itu bahagian Allah. Tidak ada bahagian kita. Tidak ada usaha kita. Syariat usaha kita. Kita boleh buat. Hakikat tidak ada usaha kita. Tidak ada bahagian kita. Dia bahagian Allah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oleh kerana dia bahagian Allah, kita kena minta. Kita kena minta bahagian Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagai contoh, cinta kepada Allah. Cinta pada Allah, tidak ada bahagian kita. Bermakna kita tak boleh buat cinta pada Allah. Melainkan cinta pada Allah tu kena minta pada Allah. Sebab dia bahagian Allah. Di pihak kita ialah mengharap dan berdoa. Seperti mana yang diajak oleh Rasulullah, Allahumma rizqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Itu ya. Allahumma rizqna hubbak, ya Allah, rezekikan kami mencintai engkau. Wa hubba man yuhibbuk, dan mencintai orang yang mencintai engkau. Wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik, dan suka kepada amalan yang mendekatkan kepada cinta engkau. Maknanya doa pada Allah, minta pada Allah, cinta Allah. Minta kepada Allah, boleh mencintai orang yang mencintai Allah.
minta kepada Allah, suka ataupun mencintai amalan yang mendekatkan diri kepada cinta Allah kepada kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kalau hakikat tidak dengan sebab kita, hakikat tidak Allah bagi dengan sebab amalan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hakikat tidak kita perolehi melalui kita. Hakikat memang telah tersedia. Kalau Tuhan dah tulis kita mendapat hakikat, maka dapatlah kita akan hakikat. Kalau dalam ilmu dia kita tak mendapat hakikat, berarti tak dapatlah kita akan hakikat. Hakikat tu telah Allah peruntukkan dah untuk siapa-siapa. Kalau kita Tuhan nak bagi hakikat, Tuhan bagi kita berdoa untuk mendapat hakikat. Kecuali Tuhan tak mau kita mendapat hakikat, memang tak ada dalam list dan senarai kita memperoleh hakikat. Tak ada. Abang kita syariat, hakikat tak ada. Qala la bika lahu wa la bihi laka wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita doakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, semua penaja kita Allah mudahkan mereka mendapat seperti mana yang mereka cita. Allah jauhkan daripada bala, dekatkan dengan keridaannya. Allah murahkan urusan dunia dan akhirat. Allah jadikan mereka sebaik-baik hamba-Nya. Allah jauhkan daripada kemurkaan. Allah angkat semua penyakit zahir dan batin. Allah rezekikan cinta, Allah rezekikan kasih kepada dia. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirlana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban an-nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika subhanaka wa tawaffana wal 'asri wal ladha. Jadi